Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad ada menjelaskan tentang seseorang itu di dalam beribadah, adakah perlu untuk menghabiskan masanya mencari ilmu sahaja atau menghabiskan masanya untuk beribadah sahaja? Timbul keraguan-raguan untuk memilih daripada keduanya, antara mencari ilmu ataupun lebih banyak untuk beribadah. Dalam hal ini bukan saya maksudkan mengasingkan antara ibadah dengan ilmu. Orang akan beribadah pasti dengan ilmu dulu. Kalau tidak, macam mana dia akan beribadah tanpa ilmu? Yang maksudnya adalah menghabiskan masanya lebih banyak fokus kepada ilmu atau kepada ibadah seperti salat sunat, tahajud, zikir dan seterusnya. Al-Imam Asy-Syadzili, Abu Hasan Asy-Syadzili, dan juga Al-Imam Abdullah bin As'ad Al-Yafi'i. Dua-dua adalah orang besar. Mereka berdua memiliki keraguan-raguan dalam memilih antara ilmu dan juga ibadah. Akhirnya Syekh Abdullah bin As'ad Al-Yafi'i ketika membuka kitab untuk mencari panduan dan petunjuk atas keraguan-raguan tersebut, terdapat pada kitab itu tulisan bait syair, katanya kun an humumika mu'ridan. Jadilah kamu sebagai seorang yang tidak runsing atas segala apa yang kamu risaukan dan serahkan segala urusan kepada qada dan qadar. Berbicara tentang mana yang lebih baik, mencari ilmu atau ibadah. Bila zaman itu banyak orang-orang jahil, maka ilmu lebih utama untuk kita dahulukan. Berbandingkan salat sunnah, berbandingkan i'tikaf, berbandingkan berzikir, walaupun semuanya penting, semuanya ibadah. Tapi oleh kerana kejahilan merajalela, maka yang diperlukan pada situasi seperti itu adalah belajar. Tetapi bila hidup di satu zaman, ulamanya ramai, yang mengajar ramai, kalau dia pun tidak terjun dalam dunia dakwah dan mengajar, ada orang lain yang take over. Ada orang lain yang mengambil alih untuk mengajar dan berdakwah. Maka bagi orang seperti ini adalah lebih banyak dia untuk menghabiskan masanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini bagi orang yang berilmu dan orang yang dia beribadah. Adapun orang yang tak punya ilmu, maka baginya wajib untuk mencari ilmu supaya ibadahnya benar, dan selebihnya adalah dia boleh menghabiskan masanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagi orang yang berilmu, adakah kewajiban, adakah dia lebih baik banyak menghabiskan masanya beribadah atau banyak menghabiskan masanya dengan menyampaikan ilmu? Tengok keadaan. Jika hidup di zaman orang bodoh ramai, kalau dia beribadah tak ada orang mengajar kepada mereka, maka wajib bagi dia untuk turun mengajar kepada mereka orang-orang yang jahil. Tapi kalau sebaliknya, lebih ramai orang-orang yang ahli ilmu sudah mengajar, maka dalam hal ini bagi dia, bolehlah dia berkhalwah untuk dia menghabiskan masa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Fata'lamu bidzalika anna ma dzakarnahu yaqa' katsiran li ahli bidayat wa ahli suluk fi awail sulukihim, wa qad dakhaltu ana ala Sayyid al-Arif Abdul Rahman bin Syekh Aidid Ba'alawi. فذكر لي أنه وصله كتاب من سيد الصوفي عبد الله بن محمد علوي المجاور بالمدينة الشريفة، وذكر له في ذلك الكتاب بأنه شغلته مطالعة الكتب وشتتت عليه أو لفظ هذا معناه. ثم قال السيد عبد الرحمن ما تقول بأي شيء أكتب إليه؟ فقلت له أنت أعرف. فقال أرى أن أكتب له أن يترك مطالعة الكتب والإكثار منها. فوقع لي أن الذي شكاه السيد عبد الله بن محمد مما يقع له عند مطالعة الكتب هو
ما يرى فيها من الطرائق الكثيرة والأحوال المتغايرة مما قد يحصل عنده بعض ما ذكرناه من التحير والتردد. وقد اجتمعنا بهذا السيد آني عبد الله المذكور عندما وصلنا إلى المدينة الشريفة لزيارة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اجتمعنا به مرارا وجالسناه وانتفعنا بمجالسته، وهو سيد فاضل من أهل الانضباط والخمول، نفع الله به وبسلفه وسائر عباد الله الصالحين. Diceritakan oleh Habibullah Haddad tentang pertemuan atau surat yang sampai kepada Al-Habib Abdurrahman bin Syekh Adid. Menerima surat daripada Abdullah bin Muhammad Ba'alawi. Ketika itu berada di Madinah. Dan bertanya berkenaan dengan mana yang lebih utama, sibuk baca kitab dan mencari ilmu atau banyak beribadah. Kemudian Al-Habib Abdurrahman bertanya kepada aku, bagaimana pendapat kamu? Saya menjawab, engkau ya Habib lebih tahu jawabannya. Dijawab oleh Abdurrahman, kalau begitu mari aku jawab surat itu. Dijawab bahwasanya meninggalkan banyak membaca kitab itu lebih afdal, yakni lebih banyak untuk beribadah. Nah, disebabkan oleh kerana sebagaimana saya katakan, yang berilmu sudah ramai, yang mengajar sudah ramai. Maka dalam hal ini lebih banyak untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Wallahu taala alam bisawab. Kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang pasal yang ke-17. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.